guys, jumpa lagi. Mainnya baru udah sampai. Jom kita pasang sama-sama. Zain tak sabarlah nak main. Yeay, dah siap. Sekarang dia dah boleh main. Mama cakap kalau main jangan gaduh-gaduh tau. Come on, Dayan. Go, Dayan. Go, Dayan. Go cepat. Dan bagi can kat abang eh. Kalau boleh, dah boleh satu lah. Kita dua lawan satu. Satu menang. Siapa tu? Wah. Mewahnya. Bye kawan-kawan, jumpa lagi.